إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزوجنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصالحين. Muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan dengan ketakwaan yang dibina akan membentuk semangat juang yang tinggi demi mendaulatkan agama dan mempertahankan nasib saudara muslimin kita yang dicintai. Mimbar Jumat pada hari ini akan menyentuh tajuk bumi Palestin dan peristiwa Isra Mi'raj. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, dalam kita memperingati peristiwa Agung Isra dan Mi'raj yang dilalui oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW, perasaan yang bercampur bau antara rasa bangga di jiwa dengan rasa pedih yang menghiris hati. Maksud bangga di sini adalah kerana Nabi Muhammad SAW disambut oleh para penghuni langit, baginda dibawa ke Sidratul Muntaha melalui perjalanan dengan ditunjukkan tanda-tanda kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Baginda menerima anugerah agung, yaitu kefarduan salat yang menjadi penghubung langsung antara hamba dengan Maha Pencipta. Rasa pedih pula kerana penceroboh demi penceroboh dilakukan ke atas Masjidil Aqsa dan kekejaman terhadap saudara kita di sana. Lebih teruk lagi kuasa-kuasa besar dan kali barutnya secara terang-terangan bersekongkol bersama Zionis meratap dan meranapkan tanah suci umat Islam ini, sehingga kini puluhan ribu anak kecil, wanita dan orang awam Palestin terbiar tanpa pembelaan. Mereka ditindas, ahli keluarga mereka dibunuh dengan kejam, dan anak-anak menjadi yatim piatu tanpa pembelaan maupun kasih sayang. Sudah banyak darah yang mengalir dan harta benda yang musnah, namun saudara kita di sana tetap tabah mempertahankan bumi Isra Mi'raj dan bumi para nabi ini. Tidakkah kita merasai jiwa bahwa setiap hari penindasan yang mereka lalui adalah umpama arang yang menjunjung wajah-wajah kita, malah seluruh umat Islam. Sidang jemaat sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah memilih Baitul Maqdis sebagai destinasi Isra dan tempat permulaan Mi'raj. Firman Allah pada awal surah Al-Isra, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Yang bermaksud Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa
yang kami berkati sekelilingnya untuk diperlihatkan kepadanya tanda kekuasaan kami. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Sekeliling masjid tersebut adalah bumi yang berkat, bahkan seluruh kawasan tersebut adalah diberkati dan merupakan negeri tempat perutusan ramai para nabi. Semua ini memperingatkan kita agar tidak mengabaikan kesucian Masjidil Aqsa dan kehormatan bumi Palestin. Adalah tidak wajar untuk kita menyerah kalah dengan realiti yang berlaku sekarang, menerima pencerobohan Zionis ke atas bumi suci umat Islam dengan jiwa yang kalah. Bahkan menjadi kewajipan kita untuk berjuang mengembalikan bumi Isra Mi'raj ini ke bawah kekuasaan Islam dan umat Islam, kerana ia adalah bumi dan tanah air Islam. Tiada siapapun yang berhak berlaku khianat, menggadai atau menyerahkan kepada umat lain. Saudara sedang jemaat yang dimuliakan Allah, persoalannya sekarang, apakah peranan yang boleh kita lakukan? Benar, kemampuan kita agak terbatas, namun kita tetap wajib bertindak melakukan sesuatu demi membebaskan bumi ini dan membela saudara muslimin kita di sana. Di sini, Khatib ingin memberikan beberapa peranan yang boleh dilakukan. Di antaranya, yang pertama, kita sebagai umat Islam perlu menyadari akan kepentingan dan kedudukan Masjidil Aqsa dalam agama Islam. Dan yang kedua, memberikan segala bentuk bantuan dan solidariti kepada rakyat Palestin untuk terus kekal teguh, tidak berganjak mempertahankan bumi mereka dan tanah suci Al-Aqsa. Yang ketiga, bergerak secara kolektif dalam membantah tindakan Zionis dan sekutu mereka dan menyeru semua pihak mengembalikan hak dan kebebasan kepada rakyat Palestin. Yang keempat, menyumbang harta, tenaga serta kepakaran di dalam berbagai bidang mengikut keupayaan dan lapangan masing-masing bagi membebaskan Palestin. Dan yang kelima, sentiasa mendoakan agar negara kita dan tanah air umat Islam seluruhnya terpelihara daripada bencana cacat musuh. Saudara sedang jemaat yang dikasihi, berbalik kepada peristiwa Isra Mi'raj, segala kesusahan yang dialami baginda sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat adalah tidak jauh berbeza dengan keadaan yang kita hadapi sekarang. Oleh itu, perteguhkanlah keyakinan dan pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulakanlah dengan memperbaiki hubungan kita dengan Allah menerusi solat yang kita kerjakan. Tunaikanlah segala tanggungjawab kita sebagai seorang muslim. Nescaya Allah akan menurunkan kejayaan dan kepimpinan kepada kita sebagaimana yang dikurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhu. Insyaallah bumi Palestin pasti dibebaskan. Firman Allah dalam surah An-Nur ayat 55 yang bermaksud Allah menjanjikan orang yang beriman dan beramal saleh dari kalangan kamu bahawa Ia akan menjadikan mereka khalifah yang memegang kuasa di bumi sebagaimana Ia menjadikan orang yang sebelum mereka, dan Ia akan menguatkan agama mereka, yaitu agama Islam yang telah diredainya untuk mereka, dan Ia juga akan menggantikan bagi mereka keamanan setelah mereka mengalami ketakutan dan ancaman musuh. Mereka terus beribadat kepada-Ku dengan tidak mempersekutukan sesuatu yang lain denganku. Dan ingatlah, sesiapa yang kufur ingkar sesudah itu, maka mereka itulah orang yang durhaka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله faqad fazal muttaqun. Muslimin yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah dengan sebenarnya. Bereratlah hubungan sesama manusia dengan saling menghormati, sayang menyayangi, dan bantu membantu antara satu sama lain. Mudah-mudahan kesatuan umat Islam akan lebih kokoh dan kesejahteraan akan dapat dicapai bersama. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزع ومن سيء الأسقام. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah taufik dan hidayah-Mu terhadap kebawah bumi yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung yang ke-17 Sultan Ibrahim, dan kebawah bumi yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Raja Jaya Ethiopia, serta Tuan Yang Terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana muslimin wal mujahidin fi Palestin wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah pertolongan dan bantuan-Mu untuk saudara kami di Palestin. Berikanlah ketabahan dan kekuatan kepada mereka dalam menghadapi kekejaman rezim Zionis. Peliharakanlah bumi Baitul Maqdis dan seluruh saudara kami di sana. Ya Allah, kami mohon hidayah dan petunjuk ke jalan kebenaran, tetap dalam iman kami dan di dalam agama-Mu. Basahilah lidah kami dengan bacaan Al-Quran dan zikir kepada-Mu. Jadikanlah akhlak junjungan besar Nabi Muhammad SAW sebagai ikutan kami. Pereratkanlah hubungan sesama kami, saling bekerjasama dan bantu-membantu dalam kebajikan dan takwa. Ya Allah, jadikanlah negeri kami maju lagi diberkati. Buka pintu-pintu rezeki dari segala penjuru. Kurniakanlah kepada kami nikmat kesejahteraan yang berterusan. Jauhilah negara kami ini daripada segala malapetaka, musibah dan apa jua kemungkaran-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i